Hello, Assalamualaikum. So, welcome back to my channel. I'm Hafiz Ibrahim. So, today I'm going to Shah Alam because I'm meeting my friend. Since diorang tak boleh balik beraya, and aku dah prepare makanan untuk diorang. Kau tengok adalah kat sini. So hari ni aku masakkan diorang nasi biryani, ayam masak merah, kuah dalca dengan sayur jelata tu my mum yang masak. So yeah, hopefully diorang enjoy makan apa yang aku masak. So I'm here at Taman Tasik Shah Alam. So I'm waiting for Nat and Bijat coming here. So yeah, tapi susah lah nak cari tempat solat. Maybe aku kena solat kat tepi je kot. Tadi aku pergi mana tu? R&R. So dengan harapan diorang buka surau, tapi surau tak buka, tak boleh buka. So macam takpelah, tiba-tiba pandai lah aku cari tempat solat kat sini. So kena tunggu diorang pula. And diorang dari Subang. So Nat baru je keluar and dia nak ambil Bijat. So dia baru dia gerak sini. Maybe dalam 15 minutes. Okay guys, aku baru je habis solat. Aku solat je kat tepi, kat tempat parking aku. Mampus lah orang pandang, orang pandang rasakan. Kita tak lupa solat. Okay, sini aku tak adalah baik sangat. So tapi sebab kita hamba, kita solat lah. Okay. Lama lah tunggu diorang. So ramai ke orang dekat sini tau. Diorang piknik, diorang jalan. Look. Selamat Hari Raya. Betul. Oh my god, aku ingatkan lama lagi. Kau sampai kau apa? 5 baru lah. 5 suku. Baru. Tapi dah ganti lah. Tak, sumpah aku like tunggu like 50 minit je. Kita boleh makan kat sini ke? Boleh situ. Kita cari tempat. Kau pula polis, yakin? No. Kita 3 orang je. Dia cakap, 20 orang kan. Kurang 20 orang. Yang tak dapat balik raya, seorang tak boleh balik. Seorang tak boleh balik Taiping, seorang tak boleh balik Keluang. So aku masakkan untuk dia orang. Gerak dia tergulik. Tolak dia, tolak dia. Eh, nice kat kat sini tu. Oh. Buaya darat adalah kat sini gitu. Ting ting ting. Ini stable ke ni? So, hari ni kita kena makan kenyang-kenyang gila-gila. Tapi nak makan sampai untuk malam. Yes. Boleh je korang nak bungkus. Cuma itulah tak ada bekas. Tak ada tepung. Okay, so piknik-piknik. Kesian je, kesian raya di perantauan. Dah, api masak tapi belum makan lagi pun. Gitu. Okay, so kita orang ada dekat Taman Tasik Shah Alam 2PKMS. Lawa agak. Sedap. Okay. Legit sedap. Jap. First honest review, okay? Okay. Sedap, legit sedap. Okay. Aku belum makan lagi. Okay, eh. Cukup. Sabar. Cukup rempah, cukup rasa. Gitu. Apa sebab boleh kahwin? Kenduri aku masak sendiri. Masak sendiri? Boleh lah. Okay, bijak pula. Sabar, aku belum makan lagi. Yeah. Kau jangan rakam dulu lah. Okay, aku rakam bangunan. Yeah. Bijak tak kasi rakam dia makan. So kita kena record bangunan. Sedap lah. Tak betul sedap. Ha, legit. Aku suka yang masak merah kau. Sebab dia tak keras.
Okay. Selalu orang masak ayam masam merah rasa keras kan, macam ayam dia macam walaupun terlebih. Walaupun kau buat kering, tapi sedap, lembut. Ah, thank you. Saya sedap. So, aku dah boleh buat catering. Tiba. Okay. Kita orang cari like sos light daripada matahari tapi takut. Jadi tupai lah. Okay guys, cepat video penutup. Okay, selamat hari raya. Selamat hari raya. Second Syawal. Thank you Hafiz masak. Yay, masak thank sedap. You. Nasi biryani sedap. Nanti masak lagi. So kalau India improve. Oh. Chinese improve. Chinese improve. So kalau korang nak order, PM tepi. Tiba. Chef Hafiz. Tapi kena order awal gitu. Takut schedule aku busy. Banyak asal nak booking. Okay lah. Bye guys, jumpa lagi. Sama air raya, maaf Zahir thank dan Batin. Yes. Bye guys. Bye Hafiz. See you when I see you. Thank you for today. Yeah, selamat you're hari welcome. Raya kedua. Maaf Zahir dan Batin. Sama air raya tu, maaf Zahir dan Batin. Take care. Bye bye.